Transfer 20 juta dan timbalan 20 juta. Yang berhormat Datuk Seri Presiden dan Datin Pati Ketri Osman Mansur, kita berikan tepukan kepada mereka. Yang berhormat Tuan Sri Timbalan Presiden dan Puan Sri Nurani Abdul Rahman, tepukan juga untuk beliau. Tetamu kita yang amat berbahagia Tuan Dr. Mahathir dan Tuan Dr. Yang turut bersama dengan kita tetapi sebagai ketua bahagian ialah Tun Abdullah Ahmad Badawi. Rakan-rakan yang berasa, rakan-rakan majlis tinggi, ketua-ketua pergerakan, sidang perwakilan, para pemerhati di dalam, di luar dewan, kita beri tepukan yang berhadir di luar dewan sana sekarang. Para wartawan, media perdana dan media sosial, para penyokong dan pendukung UMNO yang sedang menonton TV siaran langsung sekarang ini di rumah-rumah. Para spy dan musuh-musuh politik yang juga sedang menghormati kita. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Tolak fitnah. Para perwakilan sekalian, alhamdulillah saya amat terpanggil sekali untuk mengucapkan rasa syukur, gembira dan bangga yang tidak terhingga kerana kita semua dapat berjumpa semula pada perhimpunan hari terakhir yang penuh makna. Semua yang ada dalam Dewan Keramat yang datang dari jauh dan dekat mahu melihat apakah skorkar, apakah prestasi yang telah kita perlihatkan dari perhimpunan tahun lalu hingga tahun ini. Apakah prestasi yang telah diperlihatkan, yang telah dibuktikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita selaku Presiden Terakhir. Datuk Seri Presiden, saya amati bahawa sumbangan UMNO, sumbangan kerajaan di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Presiden amat banyak. Bukan saja sumbangan politik, tetapi sumbangan dalam bentuk ibadah, fardu kifayah yang dijalankan di arena antarabangsa. Ibadah bukan saja soal solat. As-salatu imanuddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, faman tarakaha faqad hadamaddin. Mendirikan sembahyang itu, mendirikan agama, meninggalkan sembahyang itu merujuk ke agama. Itu asas kepada ibadah. Tetapi ibadah yang dibuat oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Presiden terlalu lebih luas daripada itu. Lihat semalam apabila Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu telah mengiktiraf Palestin sebagai negara pemerhati bukan anggota di badan dunia. Itu adalah sebahagian usaha Yang Amat Berhormat Presiden Parti kita. Di mana dalam pengundian semalam 138 menyokong, hanya 9 menentang. Beliau telah menghantar menteri luar untuk melobi supaya membantu Palestin diiktiraf, ditentang. Kejayaan beliau membantu saudara-saudara kita di Palestin, di Gaza. Kita lihat bahawa Hamas buat pertama kalinya dihantar, dijemput dan mereka menghantar wakil ke sini menjadi pemerhati. Dan ini merupakan pengiktirafan kita kepada Hamas dan pengiktirafan Hamas kepada UMNO sebagai pemerintah mutlak bersama-sama dengan bersama kita. InsyaAllah kelak putera satu Malaysia, arahan daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita, akan menghantar Datuk Aziz Rahim untuk bekerja pada 5 September. Beliau akan menghantar 26 orang dengan segala bantuan. Saya harap beliau pergi dan pulang dengan selamat. Kita puji tindakan Perdana Menteri kerana ini ialah fardu kifayah di peringkat antarabangsa. Datuk Aziz telah diberikan utusan
Beliau pergi ke kawasan-kawasan negara-negara yang sama kulit dengan beliau dan tidak sama kulit dengan beliau. Saya tak apa nampak. Kita pun tak nampak. Sama datang lagi. Kita juga telah menghantar bantuan ke seluruh dunia. Apabila berlaku tsunami di Aceh, negara Malaysia datang dulu. Berlaku gempa bumi di Padang, kita hantar dulu. Apabila berlaku gempa bumi dan meletusnya Gunung Merapi, kita hantar bantuan dulu. Saya diminta untuk pergi ke Yogyakarta. Saya pun tidak tahu kenapa. Jawa. Datuk Seri Presiden hantar saya bawa duit bantuan bukan dari kerajaan, daripada UMNO Malaysia. Malam sekali apabila api sedang membara di Indonesia, marah kepada kita apabila bantuan diberikan tutup kontrol dalam bentuk bantuan. Saya ditanya oleh para wartawan, bagaimana Bapak bisa datang ke sini? Adakah mahu membalas dosa, menebus dosa orang-orang Malaysia terhadap orang-orang Indonesia? Mendidik hati saya bagi tahu bahawa saya menjadi utusan daripada Yang Amat Hormat Presiden kerana ahli-ahli UMNO seluruh negara prihatin terhadap masalah yang dihadapi oleh saudara-saudara kita di Yogyakarta. Saya diasak-asak dengan pelbagai pertanyaan. Oh Bapak, dosa itu. Rupa-rupanya ada hikmah. Saya jawab dalam bahasa mereka. Saya harap Timbalan Pengurusi Tetap akan buat terjemahan. Aku tak kau tidak ingin yang cakap tambah tu. Sudah cakap bantu kamu. Sekolah Malaysia jadi putusan ini dapat nasi kau itu diharani uang. Itu yang menyebar di bawah Bishmin Mahathir, pukulan, menghidup semua, semua. Terjemahan bahasa siang. Teruskan. Kenapa kita begitu? Kenapa kita begitu? Saudara di Indonesia adalah saudara serumpun dengan kita. Kita tidak seharusnya ada masalah dengan kita. Presiden kita diterima dengan baik oleh Presiden SBY, oleh ketua-ketua negara ASEAN. Apabila Obama datang, Presiden Obama datang berjumpa dengan beliau. Hasilnya, gencatan senjata di Gaza telah dapat dilakukan atas bukti. MILS, Datuk Seri Najib mengarahkan saya selaku Menteri Pertahanan. Zahid pergi jumpa Haji Murad Ibrahim. Saya pergi masuk ke dalam kamp pemberontakan itu dan saya jumpa dengan semua pemberontak-pemberontak atas arahan Datuk dan Haji. Dan saya meminta kepada IMT, International Monitoring Team, Tentera Malaysia, Angkatan Tentera Malaysia untuk engage dengan pemimpin-pemimpin tempatan bahawa kita di Malaysia juga prihatin terhadap permasalahan di Mindanao kerana keprihatinan Yang Amat Hormat Datuk Seri Presiden. Hasilnya, Datuk Teguh Ghaffar telah dilantik sebagai fasilitator dan ketika itu Duta kita ke Manila Datuk Seri Dr. Ibrahim Saad. Dua orang ini yang telah memainkan peranan penting menunjukkan peranan. Saya menyaksikan dan saya masuk ke sana dan saya lihat bahawa apabila perjanjian damai ditandatangani sebagai framework agreement, apabila Perdana Menteri masuk ke istana Presiden Malachan,
beliau telah diberikan standing ovations, tanda penghargaan kepada Bapak Presiden Hakim. Tuan-tuan dan puan, kejayaan-kejayaan ini adalah kejayaan UMNO. Sayangnya kita kepada Presiden Parti kita yang telah diterima di peringkat serantau dan antarabangsa. Semalam perwakilan Kesembilan marah pada saya. Orang luar negara sayang pada Presiden, orang dalam negara ini sayang juga pada Presiden. Saya kononnya tak sayang pada Perdana Menteri dan Presiden. Kerana saya telah meminta Perdana Menteri naik motor bersama dengan saya. Saya sayang. Kami semua biker sayang pada beliau. Kami naik motor dua tayar, dia naik motor tiga tayar. Sebab tak mahu Presiden jatuh, tak mahu beliau cedera. Kita sayang bagi motor OKU pada beliau. Dia jaga keselamatan, betul tak? Untuk tayar empat dah. Itu untuk urusi tetap yang lebih okey. Maksudnya kenapa? Kenapa saya bawa Presiden itu? Beliau telah menjaga ibu tunggal, bapa tinggal, orang bujang, pelajar, anak-anak sekolah. Dan tiba masanya beliau juga ambil tahu super bikers dan junior bikers. Artinya semua kumpulan beliau telah berikan keperhatian. Cuma yang belum beliau beri keperhatian ialah belum turun cukai motor. Saudara-saudari, saudara puan-puan, kini nafsi perang telah ditiupkan. Perang untuk kita menghadapi pilihan raya ini. Saya ingin menyatakan bahawa selain pada kita, kepimpinan parti menjalankan tugas. Saya ingin meminjam kata-kata seorang blogger. Bahawa UMNO harus belajar mendewasakan diri dengan rentak hari politik masa hari ini. Dengan tidak sesekali merupakan akan kewujudan kumpulan The Visual Soldiers. Libatkanlah kami. Kami akan bantu demi negara tercinta. Terima kasih untuk para pengendali media baru. Kita berikan tepukan bermula. Cuma kita mengharapkan agar saudara-saudara media troopers berada di dalam satu payung, berada di dalam saf yang sama. Orang-orang UMNO insyaAllah akan menghargai jasa saudara-saudari sebagai pengendali-pengendali media. Makanya dengan berhadapan dengan serangan yang bertali arus dari parti lawan dan dari UMNO yang ini, di setiap peringkat harus memainkan peranan bukan saja melalui jentera di alam nyata, tetapi harus bijak berkawan dengan jentera di alam maya yang platform mereka adalah pelbagai. Dan saya harap kita mengikuti jejak langkah yang amat hormat Perdana Menteri, kerana beliau adalah blogger, beliau lah Twitter dan Facebook. Kita berikan penghargaan kepada beliau. Saudara-saudari, Perdana Menteri telah melakukan pelbagai-bagai segala ambaran perkhidmatan telah diberikan kepada setiap kumpulan sasar. Tapi adakah kita rasa gusar dokongan rakyat? Saya teliti satu-satu ucapan jurucakap PDIP. Apa dapatan kajian untuk membuktikan bahawa insyaAllah kita masih relevan dan kita masih dapat dokongan rakyat? Saya ingin sebutkan ini sebagai kajian sedikit. Nama Muhammad Datuk Seri, saya tidak tunjukkan, tetapi saya mahu membuktikan survei ini yang dibuat secara empirical oleh Fakulti Komunikasi dan Pengajian Media Universiti Teknologi Mara yang diketuai oleh Profesor Madya Dr. Ismail Sualman. Kajian adalah sokongan terhadap kerajaan pusat.
Sokongan terhadap kerajaan pusat memperlihatkan bahawa 74.2% sangat-sangat dan berpuas hati kepada kerajaan Barisan Nasional di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Dato' Seri Presiden. Hanya 17% yang berada di atas pagar dan 4% tidak puas. Kajian terhadap sokongan konsep Satu Malaysia sangat berpuas hati dan berpuas hati 74.4%. Tahniah Dato' Seri Presiden. Yang atas pagar cuma 12%, yang tidak berpuas hati cuma 5%. Saudara-saudari, ini adalah satu usaha yang mendapatkan kirafan dengan hasil responden seramai 28,788 orang yang dibuat secara terstruktur. Saudara-saudari, ini adalah bagi menjawab kepada apa yang dari sembilan sport saya ingin jawab kepada perwakilan daripada pergerakan wanita yang menyatakan jika Pakatan Pembangkang memerintah negara kita, na'udzubillah, mereka akan menghapuskan Regimen Askar Melayu Jera. Saya ingin menyatakan bahawa dalam wasiat yang disampaikan semasa Raja-Raja Melayu menurunkan tanda tangan persetujuan pembentukan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu pada 5 Ogos 1957 menyebutkan bahawa bagi menjaga kamu dan bagi melindungi anak cucu kamu serta hak milik kamu, kami tubuhkan Regimen Askar Melayu Diraja selain untuk bermentera kekacauan dalam negara dan zaman berlalu. Ingat Pakatan Pembangkang, jika Regimen Askar Melayu dihapuskan, mereka akan bangkit mempertahankan institusi raja. Mereka adalah merupakan kuasa tersembunyi untuk mempertahankan wasiat yang disampaikan oleh Raja-Raja Melayu. Tuan-tuan dan puan-puan, kita tidak akan menggunakan patuh pertama daripada kita. Tapi saya harap hargailah sumbangan oleh Angkatan Tentera Malaysia di dalam kita. Kalau tidak berterima kasih pun pada mereka, jangan hina Angkatan Tentera Malaysia. Saya bagi kak Angkatan Tentera Malaysia ucapkan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Presiden kita atas tentera yang tidak berpencin pun diberikan sagu hati one of sebanyak 1,000 ringgit. Terima kasih. Akhir kalam, Dato' Seri Presiden, Dato' Seri telah melakukan segala-galanya. Faiza azamta, batalkan Allah. Usaha telah dilakukan. Tawakal kepada Allah Ta'ala. Berdo'alah kepada Allah Ta'ala. InsyaAllah kita akan doa. Oda'uni asrati pelaku. Berdo'alah kepada aku. Kata Allah, InsyaAllah akan aku mustajab. Kita doakanlah pada Yang Berhormat Dato' Seri Presiden, Tan Sri Timbalan Presiden dan rakan-rakan kita di pentas bersama-sama kita semua agar UMNO dan Barisan Nasional akan mencapai kejayaan yang cemerlang dalam di arah masih berusi. Saya akhiri dengan pantun Syafi'i Lanun Isyamuddin Turki, Jawa keturunan empunya diri. Marilah kita perkukuhkan pati untuk kemenangan di PRU nanti. Marilah kita semua berdiri, tanda kita bersatu hati, sokonglah pemimpin agung parti, memacu parti ini.